kita nak di bank hari ni, nak mengisi duit. Oh, ini tak daripada yang lain. Biasa saya ambil duit je, first time ni nak mengisi duit, tapi bukan account saya. Oh, saya ni runner je, tolong mengisi duit. So guys, kita cari bank. Kat mana bank ni? Okay, sini ada CMB. Maybank kat mana? Sebelah 7-Eleven. Okay, kita pergi sebelah 7-Eleven. Dan kita cuba isi duit. Ada guys, ni Maybank. Okay, pertama saya kena ambil nombor nak isi duit. Okay, kita cuba ambil nombor kat sini.